Hotel boy. Hotel boy. Sir, kari tapi kata bu. Ayo saya di ahan pakau sedang suka terjadi kiri. Ayo plate sang doktor bu. Nang plate kaya mau pengam eh. Plate aku hijau kerja jam jauh. Kuntra mukti pengjaran. Ayo saya lagu demi keram sang di jinu hotel juga ni ko. Okay. No hotel sih. Kari kari asa balai. Kangau bora asa balai. Kangau bora asa balai wa. Adu nata wa. Aini pamisi. Adu sura nata wa. Adu dagi he nasa wa. Adu pate muno hotel sih leh tera bro. Cha asa balai sa. Cha asa ba. Cha asa ba ju pam dini. Aini timing ju ju pam pam dewa. Adu nata wa. Adu dagi he nasa ba. Adu pate muno leh tera bro hotel je. Kau dah buat sokolak. Noi telusi kembali terima apa? Kata ini live, minyak kau ni kian minum tadi buat ke posit kau ni. Sa mana tham lagi, sing brong cahup tu. Aduh lagi. Nang hai si, sa mana tham lagi sing brong cahup tu lagi sini. Aduh lagi. Aduh nato. Aini pamis. Aduh lagi he nasaba. Aduh lagi he nasaba. Sambole terima noi telusi. Hah? Lagi berapa? Aje minum kang di lah, aje tahu je. Wah, aduh tak kian nasi abah hari ke dini ya? Maitan Arab aku cengang tu, aduh lagi. Oh, aduh ni lagi faham je. Nasi ini kian aduh ni tirai je. Kau tahu tu iba? Biri mati yang dengan sambil tahu. Hah?